Salam sejahtera. Nama saya Maria Mokhtar. UMNO baru dan Perikatan Nasional memperjudikan nyawa rakyat. Beberapa dakwaan terdapat yang kerajaan mengambil masa 2 hari sebelum mangsa banjir diselamatkan dan diberi makanan. Bantuan segera datang daripada rakan, keluarga ataupun orang ramai. Kerajaan Malaysia amat memalukan. Kita mempunyai kabinet yang terbesar dalam sejarah negara, tetapi ia terdiri dari lelaki dan wanita yang paling tidak cekap, yang makan gaji buta dan tak tahu apa maknanya tanggungjawab. Ismail Sabri gagal menunjukkan kepimpinan. Beliau membuat beberapa alasan untuk mewajarkan kelewatan dalam membantu rakyat. Dia mesti letak jawatan. Dia tidak meminta maaf kerana gagal membantu mangsa bah. Menteri-menteri yang lain tu nampaknya lebih berminat untuk merasmikan pelbagai majlis di hotel 5 bintang. Mereka seolah tidak peduli menjalankan tugas mereka untuk membantu rakyat. Menteri-menteri yang tidak bertanggungjawab dengan adanya ego besar nampaknya lebih mementingkan publicity daripada memberi bantuan segera. Mereka ialah Menteri Sukan dan Belia, Ahmad Faizal Azumu, dan Menteri Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Rina Harun. Mereka juga patut meletakkan jawatan. Dalam krisis banjir yang terburuk di Malaysia sudah beberapa dekad ni, mangsa hendak bantuan dengan serta-merta. Mereka tak peduli upacara rasmi. Adakah menteri kita tidak dapat menetapkan keutamaan mereka? Minggu lalu, lebih 60,000 rakyat Malaysia di Lembah Kelang kehilangan tempat tinggal apabila hujan turun dari Jumaat hingga hari Ahad. Banjir kilat menyebabkan ribuan penduduk dipindahkan dan ramai pengguna jalan raya terkandas di lebuh raya. Tanah runtuh dilaporkan dan beberapa bangunan dianggap tidak selamat. Banjir turut dilaporkan merentas beberapa negeri termasuk Pahang, Melaka, Negeri Sembilan, Perak dan juga Kelantan. Tak ada seorang pun menteri yang bertindak segera untuk membantu rakyat yang terjejas akibat banjir. Menteri gagal melawat kawasan yang dilanda sejurus selepas banjir. Mungkin kerana mereka takut dimarah oleh penduduk yang pasti akan berhadapan dengan mereka dan mengkritik kegagalan mereka bertindak. Jadi, adakah kerajaan belajar sesuatu daripada kesilapan yang dilakukan semasa banjir terakhir melanda Malaysia, iaitu di Kelantan pada 2014? Selepas banjir yang dahsyat pada tahun itu, pasti terdapat banyak langkah dan kawalan untuk mengelakkan banjir daripada berulang. Apa yang berlaku kepada rancangan itu? Mana perginya buku ataupun dokumen pengurusan bencana? Mungkin dokumen ini berada di sebalik buku yang lebih besar yang bertitelnya Bagaimana untuk mengaut wang sambil tidak melakukan apa-apa pun. Apa yang berlaku kepada aset yang dibeli oleh agensi berkaitan untuk digunakan dalam usaha menyelamatkan banjir? Ini adalah perkara seperti bot kecil, perahu dinggi, kemah, rumah kayu sementara dan juga selimut khas untuk mangsa. Pada 2014, Perdana Menteri ketika itu, Najib Abdul Razak, lebih syok bermain golf di Hawaii bersama bekas Presiden Amerika Syarikat, iaitu Presiden Obama. Ia tidak ingin kembali ke Malaysia dengan serta-merta dan ia terpaksa tunggu sampai banjir dah teruk baru dia pulang balik ke Malaysia. Pada masa itu, sukarelawan lebih aktif daripada jentera kerajaan dalam membantu mangsa banjir. Tetapi
kami mendapat tahu bahawa sukarelawan perlu diuruskan supaya penyaluran bantuan yang disumbang oleh orang ramai lebih berkesan. Pada tahun itu juga, 2014, rakyat Malaysia bertindak balas dengan pantas terhadap rayuan untuk mendapatkan bantuan dengan sumbangan makanan, pakaian, khemah, selimut dan keperluan penting seperti susu formula bayi dan juga susu tepung untuk kanak-kanak. Walau bagaimanapun, salah satu daripada banyak kesilapan yang dilakukan masa itu ialah menderma bekalan air. Bekalan air tidak mencukupi. Air diperlukan untuk diminum, tetapi yang lebih penting, air juga diperlukan untuk menyediakan tepung susu sebelum boleh diminum oleh budak-budak. Jadi, apa pengajaran kita daripada banjir Kelantan yang boleh kita gunakan untuk masa ni? Pada minggu lepas, rakyat Malaysia yang memandu di sepanjang lebuh raya persekutuan akan dimaklumkan dengan amaran yang dipancarkan pada papan tanda elektronik di tepi jalan bahawa negara akan menerima hujan lebat dan ribut dalam beberapa hari yang akan datang. Berapa ramai orang yang mengambil iktibar? Orang biasa mungkin tidak ambil peduli untuk mengambil langkah berjaga-jaga, tetapi tidak ada alasan untuk pelbagai kementerian untuk tidak bersedia. Seperti yang ditunjukkan oleh peristiwa, nampaknya ramai menteri ditangkap tengah tidur di tempat kerja. Orang yang memegang jawatan perlu dipertanggungjawabkan atas tindakan mereka. Mereka harus dihukum dan dipecat kerana gagal melaksanakan tugas mereka. Sekiranya pandemik coronavirus berjaya mendedahkan kegagalan menteri untuk bertindak balas terhadap ancaman kesihatan dengan pantas, mendedahkan dakwaan rasuah bekalan PPE dan vaksin, mendedahkan standard 2 darjat antara ahli politik dan rakyat biasa apabila mereka melanggar peraturan lockdown yang ketat. Maka krisis banjir ini telah mendedahkan kekurangan persiapan jentera kerajaan dalam menghadapi sesuatu bencana negara. Banjir itu turut mendedahkan sikap lembap jabatan kerajaan tertentu dan ia mendedahkan kekurangan bekerjasama pelbagai agensi kerajaan dan ia mendedahkan kegagalan mereka untuk segera menggerakkan bantuan untuk mangsa. Yang paling penting, krisis banjir telah mendedahkan keangkuhan beberapa menteri yang menganggap mangsa yang menderita itu sebagai peluang bergambar untuk meningkatkan ego peribadi dan masa depan politik mereka. Ramai orang telah mendakwa di media sosial bahawa mereka terkandas di atas bumbung selama sekurang-kurangnya 2 hari tanpa apa-apa untuk dimakan dan tiada penyelamat yang telah datang. Apa yang berlaku kepada anggota polis, bomba ataupun kaki tangan perubatan? Dalam banjir beberapa dekad sebelum ni, ramai yang mendakwa mereka diselamatkan oleh anggota tentera. Jadi, apa yang berlaku pada anggota tentera pada tahun ini? Orang yang kita patut kritik ialah Perdana Menteri Ismail Sabri kerana beliau bertanggungjawab terhadap kerajaan dan pentadbiran negara. Dalam satu rakaman, dia ditunjukkan di dalam keretanya didakwa sedang melawat sebuah kampung yang dilanda banjir. Dia juga tidak berkuasa nak turun dari kenderaannya. Dia hanya menurunkan tingkapnya untuk bertanya khabar kepada orang wanita tu. Setelah mendengar jawapannya, dia segera pergi dari situ. Dalam satu lagi dakwaan serius terhadap Ismail, Charles Santiago, wakil rakyat Kelang, duka cita yang Ismail gagal memaklumkan beliau dan ahli Majlis Bandaraya Kelang, termasuk wakil DUN, bahawa beliau akan melawat 2 pusat pemindahan banjir. Sebagai wakil rakyat, Santiago ingin menjelaskan mengapa dana segera diperlukan untuk membantu menangani banjir di kawasan itu.
Santiago berkata bahawa kawasan itu mengalami banjir berulang-ulang kali dan banjir kilat adalah masalah yang selalu berlaku. Malangnya, Ismail lebih berminat untuk mendapatkan lebih publicity. Ismail Sabri dan seluruh kabinet harus meletakkan jawatan. Mereka mengecewakan rakyat. Anda patut tahu sudah tiba masanya untuk mengubah kerajaan. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.